Tidur loh. Kalau borak-borak, okey ni. Dia biasanya dia jadi. Benda pula. Hei, makanlah tu. Mewah, ada makanan, ada kambing, jagung. Supa ada lagi ya. Ya BBQ ya. Ni kita punya tokek BBQ. Eh, kalau mati saya sebenarnya isap banyak. Ada tamu. Aku tengok ada bukan rumah. Team power. Ambil. Ini masuk YouTube ni. Trik barat. Oh ni, comeback daripada persaraan. Oh. Main macam jahanam. Dia nak ujian. Nak ujian tu. Hanya nak ujian ni. Sesi. Senangnya dia kata. 4, 5, 5 sana. U-turn sana. Oh, letih. Ambil sini. 6. Satu naik 7. 7 daripada mana? 7 daripada sana. Kalau korang satu je tayar masuk, penalty 10 minit. Terima tu. Kalau korang kau satu tayar masuk, penalty 6 tu. Tu dia beli je. Tayar depan kepala tu liga. Okey. Kalau tayar belakang saja. Tayar belakang saja. Boleh? Datang depan. Tayar belakang je masuk. Tayar belakang. Seng main. TTG. Okey. Jom main. Gagak. Ekor mari ke sini. Sen. Mungkin ekor ni ekor. Okey. Lawa. Ayo ni. Kiri lagi. Yang depan. Okey, muncul tak kena. Okey. Ha. Lagi ekor dulu. Kau boleh tak? Okey. Jom. Gek. Kau keluar. Kamu leh. Bismillah. Home ni bukan away ni, home ni. Tak lagi. Selamat. Ya kaca api. Suki. Kaya disqualify ke. Oh, berlekat. Oh, takut pula. Jangan kaca ke. Oh, lawa. 4 minit. Video je. Ya. Baik. Okey, apa? Belakang tu. Padahal ni. Ni satu git lah. Ni git lah. Berapa masa? 5 minit. 5 minit lah. Minit lagi lah. Satu git lah. Jangan terbalik. 5 minit 20. Ini cukup kot nak atas ni. Oh, tu senang sikit. Kumpang baru. 5 minit 30 second. Oh, dah. Dah nak.
Masa-masa ayat nak rasa takut dia api. Ayat dah ni, 5 minit 40 second. Berapa masa? Oh, lagi lagi juga. Okey. 5 minit. TPG TPG gate TPG gate TPG rollover tak gate atas tu ha gate 1 2 2 gate eh 2 gate 5 minit tu 2 second 2 gate ni meh lah eh 23 5 minit 24 5 minit 25 5 minit 25 dah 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 meh senang senang senang. Okey, tak lagi, tak lagi. Boleh jalan lagi tu. Ha. Oh. Jangan turun tanah, tanah yang turun. Power. Op. Okey. Ha, oh, dah. Dapat ke kanan, dapat ke kanan, bhai. Dapat ke kanan, bhai. Dia apa ke kanan. Okey, awak. Oh lah, gate. Okey, cun. Okey. Okey, okay, cun. Kalau gate, tak apa bagi lepas naik ya. Mana cik? Lah, saya YouTuber lah. Saya belakang satu ya. Okay, cun. 8. 3.
Okey. Oh, tak kena. Okey, clear. Panas ni. Ibu di luar. Pakut eh. Oh, okey, nasib baik. Gitlah tu. Dua, dua. Dia sikit. Eh, Jojo sekali. Oh, gate depan. Gate belakang. Main. Ya, nampak Okay. Okay. Kalau gitu, 8. Gate depan bawah. 2. 8. Dia lalu gitu dia 8. Lalu kat tengah. Minit 30 sekon. Get, ma. Okay. Minit 45 sekon. Get. Okay. Key. Key. 2 minit 30 sekon. Jom straight. Kane. Ni kane. Kane. Lawa naik. Kane. Hai. Air jadi sini. Air. Dress ke? Cepat. Cepat belakang pula. Okey. Okey bang, turun bang, suka hati. Terjun. Siapa Siti tak ada TTG. Terjun. Okey. Allah mak. 4 minit. 10 second. Okey. Straight. Oh, eh sedap rigi ni. Straight. Stop. Okey. Saya ke kiri sekejap. Eh, mana? TTG. Mak, Siti tahu dah tak TTG kalau ni? Tu, situ. Kau tahu dah tak TTG ah. 4 minit dah. 4 minit 42 saat. Kot. Aduh, jatuh. Nah, macam tadi, aku saja. Saja. Tajam. Sini pun hati-hati. Dia tolak depan habis. Dia tolak depan habis. Sikit. Lalu ya tu nak kena bawa pun lagi. Tak ada guru masa lain orang lain. Okey, tadi. Ini ada tak? Ini ada. Saya pi. Pi.
Masa 4 minit 37. Oh, banyak ni. Rugi dah modok dah. Tak perut dah kot. Lari kentai belakang. 2 minit. Awak. Sini TTG ni kalau jatuh sini. Jaga. Cepat. Ni TTG kan? Ha. Ha. Nizam. Kena ambil ke kanan sikit. Okey lah. Wah. 2 minit 31. Asen. DNF gate berapa tulis tau? Masa-masa? Pih masa weh. 2 minit 50 saat. Macam nak ni. Oi, tadi. Bayu jangan. Okey. Kanan. Baik. 5 minit bang. Kanan lagi. Jun. Oh, okay lah. Time. 2 minit 30 saat. Oh, dah. Bakal yang kalau kena apa? Lepas. Okay. Ih, lucu. Jaga dia belakang. Okay. Boleh. Ini. Okay, ni. Oi. Kan? Dagi. Bahaya ke tu? Oh, dia jatuh bawah tu bahaya. Buang tu. Oh! Oh, man. Say hi.
1 minit 30. Ah, Allah. Tempat. 1, 2, 3. Jalan terus. Oi, kat sini. Allah, gate. Okey. Depan ya. Depan. Oh, lawa. Turun bawah ni. Abang janji abang dilik. Komeh. Tak nak. 3 minit. Okay, bang, boleh. Alamak. Naik. Bagi tayar kanan tu pegang okey jom. Oh, so slow. So slow, gate. Ha, gate. Mana dah kena gate? Dua anu. Jaga belakang. Oh, dua kali. Aduh, dua kali. Ini buah bahaya ni. Chelsea Hamda ni. Eh. Ini pilih si dia. Langgar bang, langgar bang. Langgar. Lagi 20 second. Oh, Allah. Ini dia. Dia buat Hold on a second. Oh lawa. Okey. Tadi jangan lebih. Okey lawa. Ten sudah dah ni. Jalan dia basuh. Oh, man. Trik ni kau lagi. Okey. Lagi tayar. Oh, oi, tahu. Allah, ini alas sebelah sana pula. Oh. Get TTG bawah. 50 sekund. Kena tanah. Minit 30 sekund. 8. Kena terus. Okey. 40 sekund baki. Okay. Allah, dia.
Tasty. Azwan. Ada. Oh, lepas. Fui. Oh, lepas. Tumpang bucu. Okay, slow-slow tinggi. Naik. Okay, naik. Bayar kanan depan tu ikut permukaan tu. Ha ha. Lom. Dan 4 minit 16 second. Tangguh ke? Okey, stop. 5 cukup. 5 kosong. Ha. 5 kosong. 1 minit setengah. Tapi luar tu. Dia mau pergi kondo balik. Sikit sikit. Okey, pergi. Pergi, pergi. Pergi, pergi. Masuk dalam balik. Okey. 1 depan ni. Jaga belakang. Oh, jaga jatuh tu sayang. 2 minit. Tengok belah ni. Oh. Oh, punya tak? 2, 4, 5, 9 minit. Layu. 3 minit ni. Oh, oh, oh. Okay, Jun, nice, nice. Nice, nice, nice. Nice. 4 minit setengah, Allah. Waduh lah papa. Alamak. Satu minit tiga puluh. Get di gigi. Oh, awak naik ah. Satu minit masa berlalu. Satu yang lepas. Naik sebelah sana. Alamak. Okay, recover. Menunggu Rizal. Hei, Ra. Tut. Aku ada guyu buat tut.